Duduk macam mana cara nak book, anda boleh datang kat sini Nail Food and Spa di tingkat ground floor berhadapan dengan Burger King ataupun Roy Thai. Anda boleh datang kat sini. Kat Shop Korea kita dah uploadkan produk diorang. Saya harap semua boleh tengok. Caranya mudah saja. Tadi kita dah record ni, kita nak bagi tahu. Caranya mudah saja. Tekan Nail Food and Spa. Kat sini anda boleh pergi. Tetapi macam Miss apa tadi? Pukul lagi sekali. Miss apa? Nico. Miss Nico cakap kena booking appointment dulu. Sebab dia takut bila anda walk in, tak ada slot untuk anda. Sebab kat sini time limited. Space pun limited juga. So anda kena booking call di nombor telefon ni, boleh bagi tahu? 0339 31 0339 atau anda boleh layari any social media, Facebook Nail Food and Spa KLGB. So anda boleh check out, ada website tak? Tak, website tak ada. So anda boleh tengok Facebook dia, macam-macam dia dah buat. Dan kita dapat sini macam-macam mereka ada buat. Dan yang paling menarik, setiap hari buka 10 pagi hingga 9:30 malam. Public holiday pun ada? Yes, public holiday pun ada guys. Itu sahaja. Thank you so much. Thank you so much. Dan I love this guys, datang ke sini. Thank you, bye bye.